Okay, 1, 2, 3, go. Okay, jadi saya dah ikut muna. Lepas tu, tadi kepala Dahlia. Okay, saya nak cakap ke. Jangan, jangan, jangan. Cuba lah. Cream. Besar lah. Mabat aku tak kisah mah. Tidak apa lah. Tidak apa lah. Bapak kuih je lah.
Takut di. Wiggly gali ke koko. Wiggly bagali babo. Okay. Mungkin lah. Kujang. Bawa lah kopi mah. Megala. Megala bom. Ane. Megala chi dao da. Megala bom ni mo mo dulo megala. Te ba cho. Mo che ba ri ge. Eh. Ange ta chi bu. Okay. Ba li me ge ta chi bu na. Ke kwala mo mo ni. Ma te yala. Ma te ta yala. Bye bye. Bye bye. Bye bye.